degil melanggar SOP. Punca tercetusnya kluster Kampung Pauh 5, Bacok, Kelantan sehingga PKPD dilaksana bermula hari ini sehingga 1 Jun. Penduduk kampung berkenaan didakwa menunaikan solat fardu dan tarawih antara 20 hingga 40 jemaah tanpa penjarakan fizikal. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, Datuk Dr. Zaini Hussein mengesahkan penduduk kampung didapati telah melanggar SOP yang ditetapkan. Yang kita dapati bahawa mereka telah melaksanakan solat dan tidak mematuhi SOP-SOP yang telah ditetapkan. Dan juga perlawatan pegawai-pegawai kita di surau tersebut, kita dapati juga mereka tidak menyediakan SOP yang sepatutnya lah, seperti pengimbas suhu, buku daftar dan sebagainya. Setakat Isnin, 84 daripada 423 individu yang menjalani ujian saringan didapati positif COVID-19, termasuk sepasang bayi perempuan kembar berusia 5 bulan. Datuk Dr. Zaini bercakap kepada media ketika melakukan tinjauan di Kampung Pauh 5, Bacok dan Mukim Bangku, Kota Baru yang dikenakan PKPD.